Itulah sebuah video memaparkan tindakan biadab seorang lelaki yang kononnya cuba menunjukkan sikap samselnya ketika berada di dalam lift. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, seorang lelaki bertindak menendang pintu lift hanya kerana pintu lift tertutup ketika beliau mahu masuk ke dalam. Tindakan lelaki berkepala botak tersebut telah menyebabkan pintu lift gagal berfungsi dan mengalami kerosakan.